Assalamualaikum, welcome to my channel. Okay, hari ni kita nak buat kids wear haul. So, check it out. Okay, kita start dengan first item. Okay, first item kita start dengan socks. Okay, ini brand Spawn. It come with 2 pair. Okay, dia ada design army macam ni, dan dia ada design plain. Okay. Okay, so kita pergi ke second item. Second item kita ada dari brand Oshkosh. Actually ni bukan dari Zalora, tapi aku selit-selit lah. Okay, ni depan dia. So ni belakang dia. Okay. Okay, kita pergi next lagi. Kita ada brand from Cotton On. Collaborate dengan Disney. Ni sumpah cantik gila. Okay, yang ni dia punya design Mickey ni dia sulam. Okay. Macam ni depan. Okay, belakang dia macam ni. Belakang ni dia tak sulam, dia print. Okay. So next kita ada baju dari Cotton On juga. Okay, ni from Mickey Mouse. Okay. Okay, depan dia macam ni. Ni bukan sulam, ni dia print je. Okay, ni pun cantik. Okay. Okay, harga ni aku lupa berapa, tapi murah je. Dalam I think 30 something after sale. Brand Massimo ke Mossimo. Okay, dia macam ni. Actually brand ni dia famous dekat Australia. Okay. And aku bukan beli dekat Zalora yang ni, tapi aku selit lah ni. Okay, dia ada logo kat sini. Okay, dia belang biasa je, simple but nice. Okay. Okay, so kita pergi next. Kita ada brand Baby Gap. Okay, macam ni. Okay, ni depan dia. Depan dia ni dia ada efek glitter. Aku tak sure korang boleh nampak ke tak, tapi dia macam ni. Nampak tak? Okay. Lepas tu dia ada brand tag dia lah kat bawah ni macam biasa. Lepas tu belakang dia plain macam ni je. Okay, so next kita ada Puma. Collaborate dengan Minion. Yang ni aku love gila. Time aku cari ni ada tinggal satu je. Okay, so ni depan dia macam ni. Dia ada poket. Cantik kan? Okay, lepas tu belakang dia ada yang macam ni. Dia sulam Puma dengan Minion. Susah nak dapat ni. So next kita ada Puma collaborate dengan Minion juga. Okay, yang ni sweater. So okay, dia bagi ni kalau free return. Okay, kalau kita tak suka ke, salah size ke, free je return. Okay, so baju dia macam ni kat depan. Okay, depan dia punya tag. Okay, lepas tu dia ada tulis dia punya logo. Lepas tu ada Minion kat sini. And yang paling best, tengok kat tangan dia. Cantik. Okay, dia tulis ni Minion made. Okay, kiri kanan tu sama macam ni. Okay, belakang dia macam ni.
Dia tulis, bukan tulis, dia sulam. Dia sulam macam ni. Okay, so kita pergi next. So next kita ada brand Gap. Okay, brand Gap. So okay, tada, kita ada logo Superman. Okay, ini dia punya tag dia. Logo Superman. Ini dia punya logo, dia timbul. Faham tak? Dia timbul. I don't know if you guys can see this, but ini cantik gila. Okay, lepas tu macam biasa dia ada tag dia kat sini. Lepas tu belakang macam ni je. Okay. Aku lupa harganya berapa, tapi I think after sale 100 lebih macam tu. Okay. So next kita ada brand Bonds. Okay, actually aku bukan beli ni dari Zalora, tapi tak apalah, aku selit juga Okay, ni dia tulis design in Australia. Okay, putih, plain, kosong je, simple sangat-sangat. And dia ada sulam kat sini. Okay. Last but not least, kita ada brand Pony. Okay, brand Pony. Aku beli ni, aku tak sure ni untuk girl ke boy. Tapi aku rasa girl ke boy. Sebab dia tak tulis ke apa-apa. Tapi I think boy boleh pakai kot. Dia punya ni, dia punya logo Pony kat sini. Okay. Lepas tu dia punya tag lah. Tag dia kat sini. Okay, so itu je kids haul pada kali ni. So thanks for watching guys.